Oh ya, mapui. Kan mapui lauk. Tembit nuras kayak pakai kasta nah. Wah, kawa biasa langsung tuh. Itu mah kan biar sampai pere menitnya. Ahim. En. Live tuh. Narah itu be. Lanet. Lais kah? Narate. Euy, apok muna pahambit. Taye, lais. Bong bangku. Kalah. Tuh ya pelaku aduh. Wah, senyum wajah pula. Spotnya mantap. Ayo angkat tim. Iya, ayah. En. Nah tuh. Mau lek itu lo kalah. Uje. Aja akhirnya dengan lagi. Bukan kita lu. Iyo, jorau. Aja akhirnya lo kah. Yo, Junet. Ya. Udah jadi master dah gitu. Profesional. Gombangku nih ki. Weh. Bungo. Kami mbak si Floranggau nih. Lais aja. Sikani ada kain behenda ampi ya. Mengaramat. Dah jalan teh. Ani kain behenda teh. Iya. Malang him ulih tahim. Hanyar pepere menimbai tukep je kilo di. Oh nah hajit. Munu sampai ke katu si Burito lusa belum kuliah kae. Terus mamas mamas aku terus melauk bae. Iya anak kuliah pasir biasa. Udah dari gaya di gua. Ada kapu yamas. Pasti lais lu ada adik. Ba. Je. Salap. Udah sampai ke lautan lah. Salap 19. Masaran bae. Oh nah, Junet. Enet. Wait lah. Dareng ge. Ndop menunapui lo. Situ kayak nah. Narai kain tuh narai di. Lo betul kan? Saya. Ini udah kempi sila kau. Maju enggak gila. Boh, tuh nak narai banda gitu nah. Yang ini teh. Tuh tenarai, udah kayu lah. Bok meneng. Rumput tuh. Jadi bisa kau ini. Tuh, dicegah kayak aku ini. Gila arah kau. Tuh botol tuh ini. Dia botol. Ada apa nih nah? Berleket mana sih?
Lat paling naman. Like, Instagram. Dami pinakgas na. Maju teh. Maju teh ako. Ikaw ka lang. Saan be? Munong pamatay. Oh, langsung mo to. Gue si IG kapian nah live streaming. Oh si IG. Wadah bikin lagi. Yo keren betul. Tuh, pinjam. Belip na ini. Bikin kang. Kurang kaya. Sa, kumain itu. Wala. Bit dapet eh. Bit dapet. Ya, mereka buat betul kan?
Hari lapas kah? Beda, beda dan lauk itu deh. Direct lauk kok. Iya, Be. Sao đấy à? Selamat saja masyarakat desa Tumbanglungan di daerah pelosok Palangkaraya. Jumpa lagi bersama kami petualang anak baru nomor 5 bersama desa di Sukabumi Jong. Ayo lah. Tuh. Dia telinga kawal tuh teh. Oke. Eh.
panen. Tingnan nih jadi kan. Di bawah kau apa kau ada? Kan kaminya ada 8 tas.